Welcome back to Lin's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey kawan-kawan, hari ini Lina jumpa kamu semua dengan resepi yang baru. Hari ini Lina nak masak chili chicken. Okey, chili chicken ni ikut style Lina ya. There are so many varieties of recipes for chili chicken. So hari ini you'll follow saya resepi saya. Jom kita tengok apa dia bahan-bahan dulu. Okey, sebelum tu yang belum lagi subscribe channel saya, jangan lupa untuk subscribe ya. And don't forget to press the bell button to get notification. Okey. So jom sekarang kita tengok apa dia bahan-bahan untuk masak chili chicken. Okey kawan-kawan, di sini Lina ambil setengah ekor ayam, dipotong besar macam ni. Dan Lina dah marinate ayam ni dengan sedikit kunyit dan sedikit garam. Okey, ayam ni kita kena goreng dulu ya. Goreng tu goreng bukan sampai dia masak full, half cook. Okey. Then kita perlukan sos tiram, kicap cair dan yang ni sweet chili sauce. Okey, yang ni Thai sauce ya. So sos ni memang sedap. You boleh dapatkan dari semua kedai-kedai. Dan kita perlukan cili kering. Cili kering ni lebih kurang 7 tangkai cili kering yang Lina ambil. Sebab cili chicken memang kita nak letakkan banyak cili kering. Dan Lina ambil 2 bawang besar. Dan juga sini halia. Halia ni kita kena potong macam ni ya kawan-kawan. Okey, halia tu lebih kurang 8 cm lah. 2 tadi. Yang halia ni kita ambil dari kita punya kebun. Okey, first time we are using our sendiri punya halia. Then kita perlukan ginger garlic paste, bancuhan tepung jagung dan daun ketumbar, daun bawang untuk garnish. So sekarang first kita kena goreng dulu ayam kita. Jom kita tengok cara menggoreng ya. Kawan-kawan, kuali dah panas, kita masukkan minyak ya. Minyak untuk menggoreng ayam. Okey kawan-kawan, sekarang kita masukkan ayam ya. Jaga-jaga tau. Careful. Lina pun takut. Selalu meletup. Okey, kawan-kawan tengok sini. Ayam tu dia masih soft tau. That means air tak goreng dia sampai dia jadi garing tau. Kalau you goreng macam tu, nanti ayam tu keras. Okey kawan-kawan, sekarang kita nak tengok cara-cara nak untuk tumis ya. Minyak dah panas, Lina nak masukkan cili kering dulu. Minyak tu saya ambil dari minyak yang kita goreng ayam tadi ya. Jangan bazirkan minyak. Dan kita masukkan halia. Kita tumis sampai halia tu jadi little bit soft. Okey kawan-kawan, sekarang Lina nak masukkan bawang merah ya. Bawang merah ni besar tau. Bawang yang besar. Untuk cili kering memang bawang cili apa? Halia dan cili kering. For the chili chicken, ini dia main ingredient. And also don't forget that sauce, the Thai sweet chili sauce. Bawang dah soft, kita masukkan ginger garlic paste. Ya. Lina ambil 2 tablespoon ginger garlic paste. Siapa-siapa nak pedas boleh tambahkan cili kering, tak ada problem. No problem. Okey kawan-kawan, sekarang tengok bawang dah jadi soft. Kita reduce api ni, kita kurangkan api, kita masukkan sos-sos dulu ya. Lina nak masukkan semua sos-sos ni 3 tablespoon.
sos tiram 3 tablespoon, kicap cair 3 tablespoon, Thai sweet sauce ni 3 tablespoon ya. Yang sos-sos ni kita mix dulu, kalau tak cukup nanti kita boleh tambahkan ya. Masukkan sedikit air ya. Kita masukkan kicap pekat juga ya. Kicap pekat Lina nak masuk 1 tablespoon dulu. We see first the color. Dan kita boleh tambahkan. Kawan tengok sini, sos kita ni dah start mendidih kan. Kita taste and see. Perfect. So you add this one more. This sauce maybe around 5 tablespoon. Sekarang kita masukkan ayam ya, ayam yang kita goreng. Okey kawan-kawan, sekarang Lina nak masukkan bancuhan tepung jagung ya. Once kita dah masuk tepung jagung, kita tengok memang kita punya sos tu dia glossy and then dia akan jadi pekat, shiny. Dia akan panggil you makan, makan, makan. Okey kawan-kawan, sekarang Lina nak masukkan daun bawang dan daun ketumbar yang kita iris halus. Gaulkan. Wow. Look at our chili chicken ni. Fuh. Sedap kan? Wangi. The ginger smell so strong. So, saya harap kawan-kawan akan buatkan resipi ni kat rumah. Siapa-siapa yang belum subscribe ke channel saya, don't forget to subscribe ya. And don't forget to like this video and share with your friends. Jumpa lagi besok dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Jom kita rasakan. Boleh tutupkan api ya. The ginger flavor, the dry chili flavor, hot and spicy, sweet and sour. Oh, super, super, super. Lina harap kawan-kawan akan cuba resepi ni kat rumah. Selamat mencuba. Bye-bye.